Hello guys, okay, so this time aku nak share dekat korang macam mana kita nak buat gritty shadow on text. Pertama sekali korang create any text, lepas tu pergi dekat object and then expand. After that korang copy text ni dan paste jadikan dua. Dan korang kena make sure text yang belah bawah ni akan berada di belakang. Lepas tu adjust opacity text yang bawah ni tukar kepada kosong. After that korang select dua-dua text ni, pergi dekat object punya tab dekat atas, select blend and then klik pada blend option. Korang kena make sure dekat option ni nanti spacing tu pilih specify step, lepas tu dekat tepi tu tulis 200, orientation tu kena pilih yang kiri, lepas tu tekan OK. Lepas tu korang repeat step sama, cuma dekat blend tu korang pilih make, and then korang pergi dekat tab effect, lepas tu pilih texture belah bawah tu and then klik pada grain. Korang adjust intensity dengan contrast ni ikut macam aku buat, lepas tu tekan OK. After that korang create rectangle atas text ni and then fillkan warna dengan warna yang kita nak letak. Lepas dah siap fill colour dekat rectangle tu, korang send to back rectangle tu then select all. Lepas tu dekat sini korang make mask. Lepas tu korang kena make sure korang tick dekat clip dengan invert mask. Lepas tu korang copy and paste text tadi and then letakkan di bahagian depan sekali di antara semua text tu. After korang letak balik text tadi dekat depan, so siaplah kita punya gritty shadow text kita. So korang boleh try teknik ni, gunakan juga warna yang lain lah. Itu saja guys for now. Thank you for watching. Jangan lupa like, comment dan share. Bye bye.